puak-puak sufi yang jahil. Puak-puak tasawuf yang jahil. Bukan semua, tapi ada. Kemudian kita ada satu lagi fakto, kemunculan hadis palsu ni, puak-puak sufi yang jahil. Puak-puak tasawuf yang jahil. Bukan semua, tapi ada. Golongan tasawuf yang ajak orang kepada kebaikan tak hanya berpada dengan benda-benda yang sahih, mereka-reka hadis untuk galakkan orang ibadat. Untuk galakkan orang lain ibadat. Jadi sebab tu kita jumpa kadang-kadang riwayat-riwayat yang pelik yang bercerita tentang kelebihan-kelebihan amalan. Sedangkan hadis itu tidak sahih, bahkan palsu di sisi ulama-ulama hadis. Okey? Baik. Antaranya, Maisarah bin Abdirabbih di antara perawi yang dikenali golongan sufi golongan sufi yang jahil yang reka hadis Maisarah bin Abdul jangan risau Maisarah ni bukan perempuan laki tapi bila sampai Malaysia dia jadi perempuan Maisarah pada orang Arab kan Nabi pergi berniaga barang-barang Khadijah bersama dengan Maisarah Maisarah berdua je lah ha, berdua je lah tak ada apa-apa ke orang tak tuduh skandal ke apa tak laki tu Nama Maisara, Maimun, ha, ah, ni orang Arab untuk letak pada lelaki. Bila sampai Malaysia, orang perempuan hijack. Okey, baik. Nuh bin Abi Maryam, reka hadis tentang kelebihan-kelebihan surah. Sehingga Nuh bin Abi Maryam digelar sebagai Nuh Al-Jamid. Nuh yang menghimpunkan. Himpun apa? Innahu yajma' kulla syait illa al-haq. Dihimpun semua benda kecuali kebenaran. Yang tu dia tak himpun. Dihimpun semua benda bohong. Okey? Baik. Tak nampak tulisan eh. Ini Abdullah bin Mubarak Ibnu Hibban dalam mukaddimah kitab Majruhin. Dalam mukaddimah kitab Majruhin dia bawa satu kisah Abdullah Ibnu Mubarak yang merupakan tokoh hadis daripada Khurasan. Dia kata, Lau khuyirtu baina an adkhulal jannah wa baina an alqa Abdullah bin Muhris. Kalau aku diberikan pilihan, ini Ibn Hibam bawa riwayat ni, dia kata Abdullah bin Mubarak kata, kalau aku diberikan pilihan, untuk jumpa untuk masuk syurga dulu ke nak jumpa Abdullah bin Muhriz dulu aku nak jumpa Abdullah bin Muhriz dulu kerana dia ni tokoh orang saleh hebat kemudian kata Abdullah bin Mubarak Aku nak jumpa dia dulu sebelum aku masuk syurga. Lepas tu baru masuk syurga. Puas hatilah masuk syurga dapat dia jumpa dia dulu. Jumpa tokoh. Kemudian dia kata, فَلَمَّا رَأَيْتُهُ كَانَتْ بَعْرَحْ أَحَبَّ إِلَيَّ مِنْهُ Setelah aku jumpa dia, taik binatang lebih aku suka daripada dia. Sebab, dia baca hadis merapu. Ah ha, Ini kena ingat. Tak semestinya satu orang tokoh nampak baik, cakap lemah lembut, cakap jenis orang boleh. Leli tangkap leli lah. nangis. Nangis nangis betul-betul nangis man. Tak semestinya apa yang keluar daripada mulut dia betul. Takkan tak betul ustaz. Jubah dia tu tiga lapis tu. Serban besar dia lilit. Lima kilo ustaz. Jalan pun macam tu lah. Berat. No, no. Tak semesti. Sebab itu kata Imam Malik. Cerita ni banyak saya sebut. Imam Malik kata, Aku jumpa dekat tiang Masjid Nabawi tu, 70 orang perawi. Kuluhum yakul qalan Nabi, qalan Nabi. Semua mereka baca hadis. Nabi kata, Nabi kata, Fama akhattu minhum ah. Tapi aku tak ambil walaupun seorang. Aku tak dengar hadis daripada mereka walaupun seorang. Daripada dalam 70 tu, seorang pun aku tak dengar hadis daripada mereka. Sebab apa? Imam Malik kata, fa inna ahadahum law itumina ala baiti malil muslimin lakana amina mereka ni semua mereka ni kalau disuruh jaga baitul mal dah tentu amanah kan? orang baik lah ni bukan orang jahat ni walakinnahum laysu min ashabi hadha sya'an tetapi dalam hadis mereka bukan tokoh dalam hadis mereka bukan tokoh orang baik tetapi niat yang baik tidak menghalalkan cara Ha? Jadi, ada di kalangan mereka yang mereka ataupun mereka, mereka hadis. Boleh faham? Ha. Mereka cipta hadis semata-mata nak suruh orang ibadat. Mereka cipta hadis nak galakkan orang beramal salih. Niat mereka baik tetapi cara mereka salah, salah. Okey? Baik.